Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita menyambung kembali pelajaran kita. berkenaan dengan kata dasar bahasa Al-Quran Al-Karim. Sebelum ini kita mempelajari uh, tentang kata kerja suruhan. Ya, di mana kita katakan bahawa kata kerja suruhan ini adalah berasal daripada uh, kata kerja larangan. Ya. Jadi daripada kata kerja larangan itu terbentuklah kata kerja suruhan dan uh, untuk uh, pengetahuan kita juga um, kebanyakan uh, kata kerja suruhan ini dia bukan bermaksud suruhan ya dia lebih kepada permintaan ya kalau daripada orang yang bawah kepada atas dia boleh menjadi permintaan daripada atas ke bawah dia menjadi suruhan kalau di antara kita dengan Tuhan contohnya kita guna juga kata kerja amar ataupun suruhan ini tapi dia bukan bermakna suruh ataupun kita suruh Tuhan melakukan sesuatu tetapi ia lebih kepada doa dan permintaan dan rayuan ya. Eh? jadi jangan faham bahawa kalau kata kerja amar ini ialah suruh dia adalah lebih kepada kata kerja yang dalam bentuk permintaan sekiranya dalam bentuk doa ya itu cara kita memahami uh, kata kerja suruhan ya baik untuk hari ini insyaallah kita akan melihat beberapa uh, doa dan juga bacaan kita bacaan harian kita yang uh, mengandungi uh, kata kerja suruhan ya jadi doa-doa uh, ini uh, saya pilih untuk tuan-tuan dan puan daripada al-Quran Karim dan boleh rojok terjemahannya dalam Al-Quran insya-Allah ya. kita hanya mempelajari bahasa dan terjemahan dan juga lain-lainnya boleh rujuk kepada ah kitab-kitab ataupun buku-buku terjemahan Quran contohnya tafsir Ar-Rahman dan sebagainya lah ya. Baik ayat pertama ialah daripada surah Al-Imran ayat 8 Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Jadi perkataan yang saya merahkan ini ini adalah kata kerja amar ya kata kerja amar uh, manakala la tuziq qulubana ni sebagai uh, rujukan kita ataupun sebagai ulangkaji kita ini adalah kata kerja mudhari ya kata kerja mudhari larangan ya kerana ada unsur larangan kat sini la tuziq dengan engkau pesongkan hati kami selepas engkau hidayatkan kami ini fiil madi ya uh, dan uh, fa'il amar kat sini ialah haba. Eh. Kata dasarnya adalah wow ha dan bah. Kata dasar waw haba ini biasanya dia bermakna beri atau makna kurah eh. ya. Wahab, eh, nama Abdul Wahab. Uh, jadi dari perkataan Wahab inilah keluar perkataan uh, Wahaba, eh, nama Allah Subhanahu Wa Taala Al Wahabu, yani yang memberi, yang mengurniakan. Jadi perkataan ini wazan nomor satunya dia akan bunyi macam ni ya. Eh. Ini wazan nomor satu Wahaba, Wahaba satu dan uh, fi'il mudhari'nya akan menjadi yahabu. Hmm? Yahabu. Ini fi'il mudhari' dia um, biasanya dia akan terlanggar waw nih ya. Ini adalah uh, kata kerja yang mempunyai huruf fa'ilah di depan ya. Biasanya kalau ada huruf fa'ilah di depan ingat ya dia biasanya dia akan dilanggar apabila dipindahkan kepada mudhari' jadi wahaba yahabu ya. Wahaba yahabu sepatutnya yauhabu tapi gumik sebut tu jadi akhirnya Wau wow, itu dikukurkan. Wahaba yahabu. Dan sebagaimana kita tahu bahawa untuk memindahkan uh, mudorek kepada amar ni kita akan tanggalkan tanda mudorek, iaitu ya. Eh. Baik, kita lakukan insya Allah. Uh, jadi uh, fail amar ini berasal daripada mudorek ya dengan kita menanggalkan. Ha, dan kita jazamkan eh. Ingat jazam jazamnya eh. Kita jazamkan Ataupun kita sukunkan huruf di akhirnya untuk membentuk fi'il amar maka terbentuklah haba Jadi perkataan hab ini fi'il amar dia akan jadi dia punya pelaku dia adalah dhamir mustatir ataupun kata kerja yang apa nama ni pelaku yang tersembunyi iaitu anta eh? orang yang kedua. Ini kita pelajari dalam pelajaran yang lepas. Haba Jadi wahaba yahabu haba Yahabulima yasha'a inasan nak Quran dia Yahabu memurnikan memberikan haba kurniakanlah jadi haba jadi ingat ya perkataan hab ini insya Allah daripada perkataan apa haba jadi keluar perkataan falamar haba dan waw di awal ni Waw dan ya dan kurniakanlah kepada kami daripada mu rahmat ya kurniakanlah untuk kami daripada mu rahmat sungguhnya engkau Ay, ini perkataan al Wahab Sesungguhnya engkau ini Sesungguhnya engkau wahai Tuhan Maha pemberi Maha pengurnia, pengurnia. Itu yang dicerita Ini yang ini yang dimasukkan dengan hab Rabb Rab, qala rabbi habli min ladungka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a rabbi habli juga perkataan habnya sebagai yang diterangkan tadi sama juga wahai Tuhan kami kurniakanlah dari sisimu zuriat yang baik ya habli ya kurniakanlah untukku habli dan seterusnya rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana waqina adzabannar dan uh, di sini kita ada beberapa kata kerja tapi kata kerja yang saya merahkan ini ini adalah kata kerja amar ya amar atau bentuk suruhan atau permintaan jadi uh, untuk kita uh, memahami uh, dia punya kata dasar dia untuk perkataan faghfir ni kita selalu jumpa dah saya ingat tak perlu lagi kita terangkan daripada cuba gambarkan saja dia daripada fi'il mudhari' yaghfiru fi'il madhinya ghafara yaghfiru akhirnya menjadi irfir fi'il amar ya fa'il mustatir anta engkau ampunkanlah untuk kami dosa-dosa kami waqi saya nak terangkan perkataan waqina ni kita banyak jumpa dalam waqina ada benar ya rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah waqina ya. Waqina ini adalah perkataan yang dalam dalam waqina ini dia mempunyai tiga perkataan yang berasingan sebenarnya dia tidak ada kaitan pun. Aa, cuma aa, di, di digabungkan sekali ya. Dia ada tiga. Pertama sekali waw well dan ya. Waw ni dan ya. Waw ni dan dan ni kami. Aa, kami ini dia bukan pelaku ya. Kalau kita belajar FMRD dulu, kalau na ni untuk menjadi pelaku, dia mesti sebelum dia ada mati. Ya? Ah, ha, kata benar contohnya mesti ada sebelum dia ada mati. Nah ini tak mati ni maknanya dia bukan bukan pelakulah ni. Ha ni adalah fail amar. Fail amarnya adalah qi saja. Qi saja perkataannya. Ini dan antara kata kerja yang paling pendek dalam Al-Quran Karim iaitu qi saja. Qi ini adalah perkataan ni ha, mempunyai masalah huruf illah di awal dan di akhir ya, di awal dan di akhir. Wow, kof dan ya. Wow, kof dan ya ini dia bermaksud menjaga ataupun uh, memelihara ya. Waqa, waqa ya. Waqa dan and ya. ya. Akhirnya, Wau, kof dan ya ni dia, um, sebelum ni kita ada jumpa juga dalam pelajaran macam yang lepas. Wau, kof dan ya ni dia dijatuh pada wazan nombor lima ya. Iwutakoh. akhirnya menjadi Itakoh. Berjaga-jaga, bertakwa dan takut ya. Itu nombor 5 dan hari ini kita jumpa dengan wazan nombor 1 waqaf dan ya. Jadi wazan nombor 1 nya plain jadi kita sebutnya macam ni aja. Waqah. Eh? Waqa Jadi bacaannya adalah Waqa Fi mudari'nya ya qi. Sebagai mana kita belajar tadi tu kalau ada huruf alif di awal maka huruf alif tu dilanggar ya bila kita pindah kepada mudari' ya. Waqah yaqi macam tadi wahaba yahabu waqa yaqi. Jadi yaqi. Wau tu dilanggar lah waqa yaqi ya maknanya menjaga memelihara waqa fi mudhari yaqi untuk kita pindahkan kepada fi'l amar untuk minta ataupun suruh ataupun pohon kita perlu ubah kepada kata kerja uh, amar maka kita akan sebut waqa akan menjadi apa kaedah dia yang pertama ialah kita tanggalkan tanda mudare ya ini penting ya supaya dia jadi fi'l amar ya tanggalkan dan matikan dan kita sukun ataupun kita jazamkan yang akhir. Apa yang dimasukkan dengan jazam itu sebagai tulajah sebelum ini? Jazam ialah kita matikan huruf akhir ataupun kita buang nun kalau ada waw nun. Ataupun juga kita tanggalkan huruf Allah. Itu ada perkataan ada yang kita belajar sebelum ini insyaAllah. Kalau rojok pelajaran yang sebelum ini kita akan dapat faham dia punya huruf Allah itu ditanggalkan kerana jazam. Jadi dia terpaksa kita sukunkan dan jazamkan jadi tinggallah perkataan itu qi saja dan qi ini bermaksud engkau jagalah ya. Engkau jagalah dia fil amar secara automatiknya dia punya pelakunya adalah engkau. Jadi engkau jagalah, engkau peliharalah. Jadi dan engkau peliharalah dan engkau peliharalah kami. Ah ha, itu tiga terjemahan ni. jadi engkau dan engkau peliharalah kami. Ha, jadi uh, qi ini adalah فعل أمر.jadi dalam ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ساموجا وقي. تبعت ام قية. كا لو ما كام ام قي قو. كا لو ما كام كا لو كت بلقني كام ام يjadi قو قو انفسكم يعني dalam Quran.jadi itu adalah فعل أمر.ربنا آه. اه ما خلق ت هذا باطلا سبحانك ف فا... qina azaban juga perkataan qi juga kita jumpa eh banyak kali dia jumpa perkataan qi insyaallah qi dan jagalah ataupun peliharalah kami daripada terkena azab neraka rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'asyahidin jadi perkataan faktubina ni satu-satunya fi'il amar di dalam doa ini rabbana amanna ini fi'il madhi bima anzalta fi'il Wa wattaba'na dan fi'il madhi pelakunya adalah na ni pelakunya adalah ta ni pelakunya adalah na wa rasulah rasula faktubna maka engkau catatlah kami bersama orang yang menjadi saksi faktubna jadi ini adalah fi'il amar cuba bayangkan fi'il mudhari'nya fi'il mudhari'nya ialah yaktubu ya kataba yaktubu akhirnya uktub maka menjadi faktub maka catatlah kami senaraikanlah kami bersama orang-orang yang mengakui dan mengakui jadi saksi itu dia um, fa'il amar dalam doa ini jadi, kita Rabbana ghafir lana zunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna ala kafirin rabbi ghafir lana ya ghafir ni kita jumpa dah tadi cuma perkataan thabbit ya kata thabbit ni juga adalah kata kerja amar yang bermaksud permohonan atau permintaan daripada kata dasarnya tak. tha ba dan ta sabata ni maksudnya uh, teguh ya eh? sabata biasanya dia bermaksud meaning dia mana teguh sabata uh, jadi kalau kita jatuhkan dia pada wazan nombor yang ada sabdu kat tengah tu wazan nombor 3 uh, ya jadi sabata. sabata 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 macam ni bentuknya. sabata wazan nombor 3 wazan nombor 3 ya fi mudari'nya ila yu sabitu sebutnya you sab B2 Akhirnya kita nak jadikan dia fail amar Atau permintaan Atau permohonan Kita hanya Cabuk dia punya Tanggalkan dia punya Tanda mudarek Dan jazamkan akhir menjadi Sabit ha, Itu cara uh, Perbetulkan uh, amar Untuk wazan nombor tiga Sabit dan teguhlah Teguhkanlah Engkau teguhkanlah Akda mana ya, Kaki kami Wan surna qawmil kafirin Wang surna daripada perkataan nasara yang suruh. Ya. Nasara yang suruh akhirnya menjadi unsur. Jadi unsurna al-qawmil kafirin. Jadi uh, itu uh, amar nasara yang suruh. Uh, ini senang saja insyaAllah. Nasara yang suruh. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. An aminu birabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana zunubana makaffira anna sayi'atina wa tawaffana mal abrarr ada beberapa perkataan yang perlu kita belajar yang termasuk di kalangan kata kerja suruhan amar ya iaitu pertama sekali aminu ya aminu ini uh, adalah fi'il amar macam mana terbentuknya aminu aminu ini dia terbentuk daripada uh, kata dasar amanah amanah ini adalah uh, kata dasar yang mempunyai hamzah di awalnya dan dia biasanya base maknanya ini, maknanya beriman dan percaya ya beriman dan percaya. Jadi a itu jatuh pada wazan nombor dua ya. Ah manah. Ha, sepatunya dia jadi a manah. Dia jadi dua hamzah Jadi di a mana akhirnya disebut secara a manah saja ya. A manah. Dan cara tulisan amana ni kadang dalam modern Arabic ditulis panjang macam ni. Ini sama saja bacaannya. Ini wazan nombor dua ya. Dan ini adalah penulisan dalam mushaf Uthmani ya. Sama saja sebutannya. Okey, dua dua sekali. Boleh? Dan fa'il mudhari'nya ialah yu'minu. Yu' minu. Ini fa'il mudhari'nya adalah yu'minu. Yu' minu. Ini adalah fa'il mudhari' untuk perkataan uh, amana. Jadi yu'minu. Jadi wazan nombor dua sebagaimana kita belajar wazan sebelum ni wazan tu. jadi af'ala yuf'ilu af'al. Jadi amana yu'minu. Amin ya. Terpaksa kita ambil balik dia punya hamzah tu. Akhirnya kita nak jadikan ia fail amar untuk wazan nombor 2 ni special insya-Allah. Kita perlu buang dia punya tanda mudarat. Right? Ya, dan matikan ataupun jazamkan di akhir. Akhirnya tak boleh baca. Ha, masa ni kita tak perlu hamzah wasal eh. Kita perlu ambil balik hamzah di awal tu eh? Jadi aa, jadi macam ni juga. Dia ambil balik ya. Eh? Jadi ambil balik. Aa, dan dia akan jadi macam ni juga akhirnya. Hmm, sebutannya ialah amin. Cuma bezanya ialah dengan fi'il madhi, ramai orang ambil orang yang keliru. Beza di antara fi'il amar dengan fi'il madhi ni ialah fi'il amar ni dia ada bagi bawah ni ya, sebab dia ikut fi'il mudhari punya baris ya. Ini mana fi'il madhi amin fi'il amar. Kalau ramai-ramai amin maka kita kata aminu ya. Aminu. Aminu. Kalau yang fa'il madhi pula kamu ramai-ramai amanu ya na amanu itu fa'il amar aminu perbezaannya bagi bawah ini, dan bagi atas ini. Ini yang membezakan antara fa'il madhi amana dengan fa'il amar amin dan ramainya aminu sebab dia fa'il amar ni dia akan mengikut baris fa'il mudha mudhari. Baik. Fa'il amar pelakunya adalah waw. Aminu kamu berimanlah kepada Tuhan kamu maka kami telah beriman rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir kaffir adalah fi'il juga kaffir maksudnya hapuskan ya perkataan kafara kafara jadi jatuh pada wazan nombor empat juga Sadu kat tengah jadi menjadi kafara ya kafara fi'il mudhari'nya yukaf firu yukaf firu yukaffiru yu yu dan untuk kata kerja amarnya akan terbentuk macam ni ya kita buat ya di akhir di awal dan kita jazamkan akhirnya akan menjadi kafir wa kafir dan engkau ya engkau hapuskanlah dosa-dosa kami keburukan kami wa tawaffana ma'al abrarr tawaffana ya tawaffana ini adalah daripada kata kerja ataupun kata dasar waafa dan ya ya fa, dan ya ini kata dasar dia Akhirnya jatuh kepada wazan nombor 8 dengan ya, tafa'ala. Akhirnya menjadi tawaf tawaffa, mewafakkan ya. Tawaffa maksud mewafakkan fi'il mudhari' ya ta waffa. Fi'il mudhari'nya apa? Ya ta Ini wazan nombor wazan nombor 8 ya. Ingat wazan nombor 8, cara sebut nombor 8 ni adalah mm Tawaffa ya tawaffa. Akhirnya untuk membentuk fi'il amar fi'il amar atau permintaan dan wafakkanlah engkau wafakkanlah kita terpaksa buaya ya tanda mudarek dan kita jazamkan akhirnya dengan cara membuang huruf elah wa dan engkau wafakkanlah kami wa tawaffana ma'al Abro dan wafakkanlah kami bersama orang-orang yang baik itu saja untuk pelajaran kita hari ini insyaallah. Jumpa lagi untuk pelajaran akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.